Salam sejahtera. Nama saya Maryam Mokhtar. Soalan yang pertama, bolehkah Malaysia berjaya kalau orang Melayu saja yang mengurus dan mentadbir negara ini? Tetapi jangan lupa ya apa yang telah terjadi pada tabung haji di mana pentadbirannya hanya orang Melayu saja yang terlibat. Mungkin Malaysia akan lebih berjaya kalau tidak ada sumbangan dari kaum yang bukan Melayu. Jadi, betulkah majoriti orang Melayu tidak mahu negara Malaysia di mana semua warga negaranya adalah sama? Mungkin anda tertanya mengapa saya berpendapat sedemikian pertimbangkan 10 alasan ini dan terima semuanya dengan minda yang terbuka. Um yang pertama, sekiranya anda dari golongan orang Melayu VIP dan mudah menerima peluang seperti monopoli dalam bidang perniagaan AP ataupun approval permit tanah dan dapat kontrak khas tanpa open tender dan sebagainya. Anda pasti akan menerima berbilion-bilion ringgit duit rakyat hanya kerana anda golongan orang Melayu VVIP. Adakah anda akan berjuang untuk Malaysia di mana semua kaumnya akan menerima rawatan sama rata? Yang kedua, sekiranya anda adalah orang Melayu golongan atasan yang mempunyai kabel ke ahli politik dan dapat menerima rawatan khas iaitu dalam projek atau pengajian anak anda dan juga pelbagai kemudahan dari kerajaan adakah anda akan berjuang untuk Malaysia di mana semua kaum akan terima rawatan sama rata yang ketiga sekiranya anda seorang Melayu kelas tengah dan memegang jawatan yang agak lumayan dalam kerajaan ataupun dalam Petronas atau salah satu daripada GLC. Dan anak-anak anda pergi ke sekolah-sekolah dan college yang eksklusif dan mereka mendapat beasiswa ke universiti luar negara. Anda membeli rumah dengan diskaun. Anda dapat membeli uh, amanah saham juga dengan diskaun adakah anda akan membuang semua itu untuk prinsip yang memegang pada Malaysia di mana semua kaum akan menerima rawatan yang sama rata yang keempat sekiranya anda seorang Melayu daripada kumpulan B40 bergelut untuk mencari nafkah bekerja seperti hamba untuk dapat gaji supaya dapat beli makanan dan ada tempat tinggal Hujan atau berzina, anda mesti kerja kuat dan anda dan mungkin uh, anda dan suami anda atau anda dan isteri anda terpaksa kerja dua pekerjaan dan jarang jumpa anak-anak anda di rumah. Anda telah diberitahu oleh ahli politik yang tidak bertanggungjawab bahawa orang Cina yang tamak yang telah mencuri rezeki anda. Jadi kalau anda dari golongan B40 ini, anda terdesak dan mungkin percaya um, pendustaan ahli politik ini. Mungkin anda percaya dasar ketuanan Melayu kerana sekurang-kurangnya anda dapat mempunyai peluang di mana anak-anak anda dapat um, chance, dapat peluang pergi ke kolej MARA ataupun masuk universiti awam dan anda juga dapat beli rumah kos rendah dengan diskaun. Jadi, adakah anda mahu Malaysia di mana semua kaum akan menerima rawatan yang sama rata? Yang kelima. Jika anda seorang ahli politik Melayu dan cara yang senang, yang mudah untuk menjadi ADUN ataupun ahli parlimen adalah untuk menggunakan isu perkauman dan agama. Jadi buat apa nak kerja kuat untuk menjual konsep Malaysia pelbagai kaum? Jadi apakah yang akan anda lakukan untuk mendapat laluan yang mudah memegang jawatan awam? Anda mungkin akan beritahu rakyat orang Melayu yang orang kapir itu ingin nak mengubah agama mereka, adat dan juga tradisi mereka. Yang keenam, rakyat Sabah dan Sarawak masa dulu tertarik dengan impian Malaysia pelbagai kaum kewarganegaraan yang sama dan itulah sebabnya mereka bersetuju untuk bergabung. Tapi semua itu dalam zaman Tunku Abdul Rahman. Sekarang ini, dengan kebangkitan nasionalisme Melayu, Malaysia yang orang Sabah dan orang Sarawak um, menyertai pada tahun 1963 itu tidak ada lagi. Hari ini ramai orang Melayu Semenanjung inginkan negara untuk orang Melayu saja. Yang ketujuh, adakah anda dengar? orang asli ataupun orang asal daripada Sabah dan Sarawak bercakap tentang ketuanan kaum mereka sendiri. Mereka hanya ingini Malaysia yang sama kewarganegaraan. Yang ke-8. Semenjak Teguh Abdul Rahman dulu, setiap pemimpin Melayu telah menanam sentimen kaum dan agama untuk kepentingan diri sendiri supaya mereka dapat pegang pada kuasa ini selepas uh, tungku tiada lagi dalam kerajaan ironinya ialah sekarang ni pemimpin Melayu juga yang menghina rakyat Melayu dan katakan yang mereka tu malaslah dan perlu dilindung dan juga diberi lebih banyak lagi tongkat ini perkara yang ganjil kerana dalam pengalaman diri saya sendiri, ramai orang Melayu tu pandai dan bijak. Mereka tidak malas. Mereka berusaha dan tidak perlu tongkat dan penghinaan dari pemimpin Melayu juga. Ramai orang Melayu yang berdikari bekerja di luar negara. Mereka buka perniagaan ataupun masuk dalam bidang akademia, kesihatan, sains, kejuruteraan dan lain-lain lagi mereka telah maju tanpa tongkat yang diberi oleh ahli politik Malaysia yang hanya menyalahgunakan kaum Melayu untuk kepentingan diri mereka saja yang 9 sekiranya orang Melayu ni kehilangan maruah ini kerana mereka senang dipengaruhi oleh ahli politik Melayu yang tidak berprinsip tetapi janganlah menyalahkan ahli politik Melayu saja Ahli politik tu melantun sentimen awam. Jika sentimen rakyat Melayu supaya semua kaum diberi layanan yang sama, maka ahli politik akan mengambil isyarat dari mereka ini. Dan yang ke-10. Sebaliknya, jika pemimpin tidak berusaha keras untuk menyatukan negara tetapi melakukan sebaliknya, bagaimana kita boleh salahkan rakyat? Kalau kita mempunyai Menteri Perpaduan Negara, apa yang telah ia lakukan untuk menyatu padukan rakyat negara ni? Jadi, sebelum anda mengundi dalam PRN Pilihan Raya Negeri pada hari Sabtu ni, anda mesti fikir ya. Adakah anda mahu negara Malaysia atau negara Melayu? Betul ke orang Melayu tidak akan mencabar orang Melayu yang lain? Betul ke sesama Islam tidak akan melawan orang Islam yang lain? Kalau ya, mengapa orang Islam di negara Iran, Iraq, Afghanistan, Somalia, Saudi Arabia dan Yemen mereka ni semua kuat bergaduh? Bolehkah Malaysia berjaya kalau orang Melayu sahaja yang mengurus dan mentadbir negara ini? Bolehkah Malaysia berjaya kalau tidak ada sumbangan kaum bukan Melayu? Jadi, orang Melayu yang mana patut jadi pemimpin Malaysia? Adakah ia Anwar Ibrahim, Mahidin Yassin ataupun Hadi Awang? Terima kasih kerana sudi menonton. Jumpa lagi. Kalau anda suka video saya, sila tekan like dan subscribe pada channel YouTube saya. Pertimbangkan menyertai laman Patreon saya. Terima kasih.